Hi, Assalamualaikum. So this is chapter 9, straight line part 2. So in the previous video, we have learned what is the equation of a straight line. We have learned the relationship between the equation of all straight line form and how to change all of the forms in straight line. We have 3 forms of straight line, and then in this part, we are going to learn a few more things. Alright, for the first one, we are going to learn the relationship between the points on a straight line and the equation of the line. Okay, that means kita nak mengetahui apa hubungan point-point dan straight line. Okay, so sekarang example kita ada 3 points, point A, point B, point C and kita ada satu equation of a straight line, y equal to x plus 3. Okay, so cuba kita lihat. Point A, dia berada di atas line, straight line. Point B pun sama, dia berada di atas straight line. Okay, tapi point C, dia berada di luar straight line. Okay, dia tak kena dekat straight line. Okay, so kita tengok setiap satu ni. Okay, apa hubungan dia? Apa yang akan jadi? Okay, alright. Untuk kita tengok, kita perlu buat persamaan. Okay, tengok kita ada equation y equal to x plus c. Okay, and then kita ada point, 3 point. Okay, dalam point ini, ini adalah koordinat. Okay, ini adalah koordinat. Koordinat 2, negatif 2, 1. Okay, negatif 2 ini adalah x koordinat, 1 adalah y koordinat. Alright, ini pun sama, ini negatif 1 x koordinat, 2 adalah y koordinat. Alright, okay. Kita ada, saya ambil satu dulu, yang A ni dulu. Okay, kita ada, okay, kalau kita masukkan nilai x koordinat dengan y koordinat ke dalam equation kita, kita akan dapat seimbang kalau dia berada di atas point. Okay, saya tunjuk. Okay, kita ada y, kita ambil point A dulu. Point A, negatif 2, 1. Okey, apa yang kita buat? Kita masukkan ke dalam equation yang kita ada. Okey, kita ada y equal to x plus 3. Okey, x plus 3. Alright, ini adalah x koordinat, ini adalah y koordinat. Alright, dalam equation kita ada y, kita ada x. So apa kita buat? Kita bahagikan. Ini ada y equal to x plus 3. Tengah-tengah ni kita pecahkan. Ini akan jadi left hand side, ini ada right hand side. Okay, di mana left hand side kita ada y sama dengan right hand side kita ada x plus 3. Okay, y kita masukkan, y sama dengan 1. Right hand side x kita ada, kita gantikan balik x sebagai negatif 2 tambah 3. Okay, negatif 2 tambah 3 sama dengan 1. So kita tengok left hand side sama dengan right hand side. Okay, maksudnya kalau kita dapat right hand side sama dengan left hand side, thus point A iaitu negatif 2, 1 is on line y equal to x plus 3. Okay, maksudnya dekat sini, kalau point itu berada di atas line tu, di atas straight line tu, dia akan sama, dia akan seimbang. Left hand side dengan right hand side, dia akan dapat sama. Okay, equation ni tak kisah. Okay, dia bentuk macam mana pun, dia akan dapat sama juga. Contoh, okay, contoh saya tukar sedikit equation tu, saya pindahkan x ke sebelah kiri. Okay, positif x pindah, dia akan jadi negatif. So y tolak x sama dengan 3. Okay, saya cuba lagi ya. Saya cuba untuk ubah sedikit dia punya equation. Okay, so sama juga konsep dia, kita masukkan nilai x dengan nilai y yang kita ada. So y sekarang untuk left hand side kita ada y tolak x, and then untuk right hand side kita ada 3. Okay, left hand side y tolak x, where our y is 1. Okay, our x is
negative 2. Okay, left hand side 1 tolak minus 2 dapat 3. Right hand side 3. So kat sini pun sama, left hand side sama dengan right hand side. Okay, so maksudnya kalau left hand side sama dengan right hand side, point yang kita substitute itu adalah berada di atas garisan. Okay, kita cuba pula B. Okay, B pun kalau kita tengok dia berada di atas line. Okay, so that means left hand side nanti kita akan dapat sama juga untuk dengan right hand side. Kita cuba ya, untuk point B. Point B negative 1, 2. Our equation is y equal to x plus 3. Left hand side dengan right hand side. Okay, left hand side kita ada y. Y kita gantikan dengan y coordinate, iaitu 2. So left hand side kita adalah 2. Right hand side pula x tambah 3. X untuk point B adalah negatif 1 tambah 3. Okay, so negatif 1 tambah 3 akan dapat 2. So kat sini pun kita dapat left hand side sama dengan right hand side. So kita kena buat conclusion sikit. Thus point B, which is negative 1, 2, lies on straight line y equal to x plus 3. Okay. Alright, kita cuba tengok untuk point C pula. Point C dia berada di luar garisan. Okay, maksudnya nanti kita akan tengok left hand side tak akan sama dengan right hand side. Okay, our equation is y equal to x plus 3. Okay, left hand side is y, right hand side is x plus 3. So left hand side y kita ada untuk point C adalah 3. And then right hand side kita ada x plus 3. So maksudnya 1 tambah 3. So dekat sini kita dapat 4. Okay, cuba tengok left hand side is not the same as right hand side. Okay, tengok, kalau dia point 2 tak berada di atas garisan, left hand side tak akan sama dengan right hand side. So kita buat conclusion sikit. Thus point C is not on y equal to x plus 3. Okay, so nanti soalan dia akan tanya, dia akan bagi, dia tak akan bagi graf ni. Dia cuma bagi equation of a straight line and dia bagi point. So dia minta kita tengok, sama ada point yang dia bagi tu berada di atas garisan atau tidak. So macam mana nak buat, kita kena buat macam ni lah. Kita kena tengok left hand side dengan right hand side. Kalau sama, dia berada di atas garisan. Kalau tak sama, dia tidak berada di atas garisan. So ini adalah contoh untuk soalan yang tersebut. Okay, cuba kita tengok. Determine whether point P lies on the given straight line. Okay, maksudnya dia dah bagi equation of a straight line. Okay, dan juga point. Okay, so apa kita kena buat? Kita kena masukkan ini. Kita tahu ini adalah x intercept, ini adalah y intercept. Okay, so saya tunjuk untuk soalan A. Okay, left hand side adalah y. Okay, y dalam point sama dengan 8. Untuk right hand side kita ada 3x plus 2. So masukkan nilai x sebagai 2. 3, 2 tambah 2. So dah akan jadi 6 tambah 2 sama dengan 8. So kat sini kita tengok left hand side sama dengan right hand side. Okay, so apa maksudnya kalau left hand side sama dengan right hand side? Okay, maksudnya thus point P is on straight line y equal to 3x plus 2. Okay, so saya nak awak cuba untuk soalan B, C dan juga soalan D. Okay, next we are going to learn about gradients of a parallel lines. Okay,
So dekat sini kita nak tengok apa yang akan jadi, okay, bila kita ada straight line yang mempunyai gradient yang sama. Okay, alright, kita dah belajar sebelum ni y equal to mx plus c. Okay, m adalah gradient. Okay, c pula adalah y intercept. Okay, alright, dalam soalan, dalam contoh ni kita ada tiga straight line, y1, y2 dan y3. Okay, y1 is equal to 2x plus 2, y2 is equal to 2x plus 4, y3 is equal to 2x. Okay, dalam ketiga-tiga straight line ini, apa yang kita boleh tengok adalah apa yang sama, dia punya gradient. Okay, sebab untuk koefisien untuk x ni kat sini, m darab x ni, m ini adalah gradient. Okay, so kita tengok ini x, yang samanya adalah 2, iaitu dia punya gradient. Okay, so kita nak tengok apa yang akan jadi, okay, kalau gradient tersebut adalah sama. Okay, ketiga-tiga straight line ini kita perlu transferkan, kita perlu buat sebagai graf. Okay, saya dah buat siap-siap dia punya Cartesian plane. Okay, tapi sebelum tu, sebelum kita nak buat transfer dalam graf, apa yang kita kena buat, kita dah belajar, kita kena buat dulu dalam table of values. Okay, alright. Okay, so macam mana nak buat, kita dah belajar sebelum ni, kita dah belajar tahun lepas. Okay, masukkan nilai ni x ke dalam setiap satu. So dia akan jadi okay, dia akan jadi macam ni. Alright, so bila awak kira, sini akan dapat negatif 2, 0, 2, 4, 6. Yang y2 pula akan jadi 0, 2, 4, 6, 8. And then yang ini negatif 4, negatif 2, 0, 2 and 4. Okay, so masukkan setiap satu garisan ni. Okay, so negatif 2, negatif 2, dia ada dekat sini. Okay, negatif 1, 0, negatif 1, 0, dekat sini. And then 0, 2, 1, 4 and 2, 6. Okay, dah settle untuk y1. Okay, kita lukis dulu untuk y1. Okay, ini y1. Okay, tengok pula untuk y2. Kosong, negatif 2, kosong. Negatif 2, x, y kosong. Okay, negatif 1, 2, kosong, 4, 1, 6, 2, 8. Okay, this one for y2. Okay, y3 pula negatif 2, negatif 4, negatif 1, negatif 2, 0, 0, negatif 1, 2, 1, 2 and 2, 4. This one for y3. Okay, so apa yang kita boleh lihat kat sini? Okay, kita boleh lihat kalau gradient untuk equation adalah sama. Okay, positif, sama-sama positif. Kalau dengan negatif, dia sama-sama negatif. Okay, nilai dia sama. Okay, apa yang dia akan jadi? Dia akan jadi parallel.
Okay, dia akan jadi parallel. Okay, so conclusionnya adalah straight lines that have the same gradient are parallel. Okay, kita ada satu contoh dekat sini. Okay, determine whether the following pairs of straight lines are parallel. Okay, kita dah belajar kalau straight line itu adalah parallel, maksudnya gradient dia adalah sama. Okay, so macam mana nak tahu dua line tersebut adalah parallel? Kita kena tengok dia punya gradient. Okay, untuk tengok gradient, kita mesti tukar ke dalam bentuk y equal to mx plus c. Okay, kena tukar dalam bentuk macam ni dulu. Alright, tengok yang pertama, straight line pertama adalah y equal to 3x plus 5. Ini dah bentuk y equal to mx plus c. So untuk 4y equal to 3x plus 5, m adalah 3. Okay, yang ni pula dia tak bentuk y equal to mx plus c. Kita kena tukar dulu. Okay, yang ni pula 4, 6x minus 2y equal to 9. Kita kena tukar ke dalam bentuk y equal to mx plus c. Okay, kita kena pindah-pindah. Okay, so kita pindah mx 9 datang sini sama dengan 2y. Okay, so 2y sama dengan 6x minus 9. So bahagikan 2, y bahagi 2, semua kena bagi 2. So 2y over 2 is equal to y, 6 over 2 is equal to 3x. Okay, minus 9 over 2. Okay, so m adalah 3. Okay, so apa yang sama? Gradient dah sama. Okay, maksudnya kalau gradient sama, kita kena buat conclusion y equal to 3x plus 5 and 6x minus 2y equal to 9 are parallel. Okay, cara dia nak buat macam ni. Okay, saya nak awak buat untuk soalan B, C dan juga soalan D. Okay, next we are going to determine the equation of straight line y equal to mx plus c. Okay, kita nak belajar macam mana nak create, macam mana nak terbitkan, macam mana nak buat equation of straight line y equal to mx plus c. Dekat sini kita ada 4 step. Okay, yang pertama, determine the gradient. Okay, kita kena cari nilai gradient m tu dulu. Okay, yang pertama, gradient. Okay, yang kedua, kita kena tahu, okay, satu point yang berada di atas straight line yang kita nak buat tu. Okay, nanti saya tunjuk eh. Okay, point tu kita kena cari dia punya coordinate. Okay, and then next, kita kena substitute nilai m yang kita cari dan juga coordinate yang kita cari tu ke dalam bentuk y equal to mx plus c. Okay, okay, m kita dah cari awal-awal, so kita kena masuk dengan sini. And then point ni, coordinate kita ada x dengan y, x coordinate, y coordinate. Okay, kita kena masukkan x tu dekat sini, y dekat sini. Sebab apa? Kita nak cari to find y coordinate c. Okay, kita nak cari dekat sini c pula. Okay, bila kita dah dapat c, nilai c, kita masukkan. Okay, substitute m dan juga c ke dalam bentuk y equal to mx plus c. Okay, untuk soalan macam ni ada 3 jenis. Okay, yang pertama, dalam soalan dia akan bagi satu point dan juga gradient. Ini paling senang. Okay, okay, yang pertama, tengok soalan. Determine the equation of straight line with a gradient of 1 over 2 and passes through point P 6, 8. Okay, dia dah bagi gradient 1 over 2 dan juga point. Okay, so step pertama, kita kena cari gradient. Gradient dia dah bagi dalam soalan 1 over
2. Okay. Dia dah bagi 1 over 2. So step pertama dah siap. Step kedua, determine a point lies on straight line. Okay, koordinat dia cakap dalam soalan, and passes through point P68. Maksudnya dia cakap straight line itu melalui point P. Maksudnya point P ni berada di atas straight line yang kita nak buat. So koordinat kita dah jumpa 68. Step kedua dah siap. Okay, step ketiga, substitute M dan juga koordinat ke dalam Y equal to MX plus C. So kita ada Y equal to MX plus C. Okay, kita kena substitute nilai koordinat dan juga gradient. So Y ini adalah Y, Y adalah 8. M kita dah ada 1 over 2. X pula kita ada 6. Okay, yang kita nak cari adalah C. Okay, so kita selesaikan 1 over 2 darab 6 dapat 3 tambah C. So C sama dengan 3 pindah ke sebelah sini akan jadi negatif. So 8 tolak 3, 8 tolak 3 sama dengan 5. So C dah dapat. Step ketiga dah selesai. Tinggal step keempat. Okay, substitute M and C into Y equal to MX plus C. Okay, M kita dah ada, C dah ada. So masukkan dalam Y equal to MX plus C. Okay, M adalah 1 over 2, X, C adalah 5. Okay, dah selesai. Okay, cuba buat dua soalan ni untuk determine the equation of straight line with the given gradient and passes through point P. Okay, dia dah bagi gradient, dia dah bagi point. Okay, cuba buat dua soalan ini. Okay, bentuk soalan kedua, dia tak bagi gradient tapi dia bagi dua point. Okay, gradient tak diberi tapi dia beri 2 point. Okay, tengok soalan. Determine the equation of a straight line that passes through point P negative 1, 5 and Q 2, negative 7. Okay, step yang sama juga kita kena cari. First step kita kena cari dia punya gradient M. Okay, M kita dah belajar tahun lepas macam mana nak formula gradient. Formula gradient boleh dicari dengan menggunakan formula Y2 minus Y1 over X2 minus X1. Okay, so kita dah ada nilai P dengan juga Q. Okay, tentukan yang mana awak nak buat X1, yang mana awak nak buat X2, yang mana awak nak buat Y1, yang mana awak nak buat Y2. Okay, let's say ini jadi X1, so ini akan jadi Y1. Okay, Q pula akan jadi X2 dengan juga Y2. Okay, so masukkan dalam kita formula untuk cari nilai gradient. Y2 adalah negatif 7 minus Y1 5. Okay, X2 X2 awak adalah 2 tolak negatif 1. Okay, so negatif 7 tolak 5 sama dengan negatif 12. 2 tolak negatif 1 akan jadi 2 tambah 1, 3. So negatif 12 bagi 3 akan dapat negatif 4. So M dah dapat. Yang kedua, step kedua, kita kena cari satu point, at least satu point. Pilih sama ada nak buat P ataupun Q. Okay, mana-mana pun boleh. So saya pilih P lah. Okay, pilih P negatif 1, negatif 2. Okay, dah dapat. Step 1, step kedua dah dapat. Step ketiga, masukkan nilai X koordinat, Y koordinat dan juga M ke dalam Y equal to MX plus C. Okay, so Y adalah 5, M adalah negatif 4, X adalah negatif 1 tambah C. So 5 selesaikan. Negatif 4 darab negatif 1 akan dapat 4 tambah 1. Okay, so kita nak cari C. 4 pindah ke sebelah kiri akan dapat 5 tolak 4 dapat 1. So C is equal to 1. Okay, dah dapat C. Masukkan dalam Y equal to MX plus C. Okay, Y equal to M. M kita adalah negatif 4, X, C adalah 1. That's it.
Okay. Okay, saya nak awak cuba soalan ini. Okay, soalan ni dia minta awak cari straight line kalau dia bagi 2 points. Okay. Okay, ini adalah bentuk ketiga, bentuk soalan ketiga yang dia boleh tanya kita. Okay. Apa yang dia bagi? Dia akan bagi 1 point dan juga 1 parallel line. Okay. Step yang sama adalah cari gradient dulu. Okay. Kita dah belajar kalau parallel line, okay, dia punya gradient adalah sama. Okay. So, parallel line dia adalah 2x tambah 3y sama dengan 12. Okay. Maksudnya dari equation yang ini kita perlu cari dia punya gradient. Okay. So, nak cari gradient, kita dah belajar, kita kena tukar dulu ke dalam bentuk y equal to mx plus c. Okay. Tapi sekarang equation ini bukan lagi dalam bentuk y equal to mx plus c. Kita kena tukar dulu. Okay. So, kita nak ada y saja untuk sebelah kiri. Selain itu, kita nak pindah ke sebelah kanan. Okay. So, kita tak nak 2x. Okay. 2x positif, kita pindah akan jadi negatif. So, tinggal 3y sama dengan negatif 2x plus 12. Okay. So, macam mana nak hilangkan 3? Kena bahagikan dengan 3. Kalau kiri bahagi 3, yang kanan semua kena bahagi dengan 3. So, 3y bahagi 3 akan dapat y sahaja. Okay, negatif 2 over 3x plus 4. So, dekat sini m kita dah dapat negatif 2 over 3. Okay. Step kedua, cari koordinat yang ada dekat straight line tu. Okay. Dia dah bagi 6, 8. So, kita teruskan dengan step ketiga. Masukkan koordinat dan m ke dalam y equal to mx plus c. So, y adalah 8. M adalah negatif 2 over 3. X adalah 6 tambah c. So, kita nak cari nilai c. Okay, kita selesaikan. 8 negatif 2 per 3 darab 6 akan jadi negatif 4 tambah C. Okay. C is equal to negatif 4 pindah ke sebelah kiri akan dapat negatif jadi positif. So, 8 tambah 4 dapat 12. Okay. So, teruskan saja dengan step keempat. Masukkan apa yang kita dapat iaitu M dengan C ke dalam equation Y equal to MX plus C. So, our M is negatif 2 per 3x, c adalah 12. Okay, cuba buat untuk soalan yang ini. Determine the equation of a straight line that is parallel to the given straight line and it passes through point P. Okay, dia dah bagi straight line yang parallel dengan straight line yang kita nak cari dan juga coordinate. Okay. Next, we are going to learn how to determine the point of intersection of straight lines. Okay, macam mana kita nak tentukan dekat mana titik intersection, titik bersilang kalau kita ada dua straight line. Okay, faham? Okay, kita ada dua straight line and then kita nak cari dekat mana point of intersection. Okay, titik bersilang. Okay, untuk buat soalan ini kita ada tiga cara. Yang pertama, kita ada graphical method. Yang ini awak kena buat graf. Okay. Yang kedua, solving simultaneous equation. Okay. Kita dah belajar masa awak form 1 lagi. Okay. Kita ada substitution method dan juga elimination method. Alright. Yang ini saya nak tegur sikit. Solving simultaneous equation, saya perhatikan, okay, rata-rata dari awak memang sangat lemah lagi. Okay. This year saya dah bagi banyak soalan simultaneous equation, tapi saya tengok masih ramai lagi yang tak mampu nak siapkan. Okay. Awak perlu mahirkan simultaneous equation ya. Okay, sebab awak akan guna sampai ke form 5, and then when you're going to further your study in mathematical related field, memang awak akan guna juga solving simultaneous equation. So simultaneous sangat penting. Please eh, saya tak akan tunjuk dengan sangat detail macam mana nak selesaikan simultaneous equation, tapi awak memang kena belajar. Okay. Right.
Let's take a look at one example. Okay, determine the point of intersection of a straight line y equal to 2x plus 2 and y plus x equal to negative 1. Okay, diberi dalam soalan dua straight line. Okay, y equal to 2x plus 2 dan juga y plus x is equal to negative 1. Okay, dia bagi dua straight line. Dia minta kita cari titik bersilang. Okay, dekat mana dua straight line ini bersilang. Okay. Alright, yang pertama saya nak tunjuk graphical method. Okay, graphical method, kalau dalam exam saya tak galakkan untuk awak buat sebab dia ambil masa yang lebih panjang. Okay, tapi kalau tak ingat sangat substitution method dengan elimination method daripada awak tinggal kosong, boleh buat. Tapi saya tak galakkan. Okay, cuba mahirkan solving simultaneous equation. Okay, untuk graphical method, sebelum kita buat, kita kena susun dulu ke dalam bentuk y equal to mx plus c. Okay, kita tengok. Yang pertama, kita ada y equal to 2x plus 2. Ini dah bentuk dalam y equal to mx plus c. Okay, tapi yang kedua, kita ada y plus x is equal to negative 1. Ini bukan lagi, belum lagi dalam bentuk y equal to mx plus c. So, kita kena tukar. Kita kena pindahkan positif x sebelah kanan. Okay, so positif x pindah akan jadi negatif x minus 1. Okay, and then sebelum kita buat graf, kita kena buat dulu table of values. Okay. Alright, yang ni awak boleh kira. Okay, saya dah tunjuk banyak kali. So, awak kira dia akan dapat negative 2, 1, 0, 0, 2, negative 1, 4, negative 2, 6 and negative 3. Okay, kita dah ada table of value. So, kita boleh masukkan ke dalam bentuk graf. Okay. Okay, tengok straight line yang pertama. Negative 2, negative 2. Negative 2 akan berada dekat sini. Okay. Negative 1, 0. Negative 1, 0. 0, 2, 1, 4, and 2, 6. Okay. Ini adalah garisan untuk y equal to 2x plus 2. Okay. Yang kedua pula, negative 2, 1. Negative 1, 0. Okay, 0, negative 1, 1, negative 2, and 2, negative 3. Okay. So, dia intersect dekat mana? Dia intersect dekat sini. Okay. So, buat conclusion sikit. Thus, y equal to 2x plus 2 and y plus x is equal to negative 1 intersect at, tengok dekat sini koordinatnya adalah negative 1, 0. Okay, ini adalah cara menggunakan graphical method. Okay, kita cuba tengok juga untuk substitution method dan juga elimination method. Okay, yang pertama tadi kita ada y equal to 2x plus 2. And then yang kedua kita ada y plus x is equal to negative 1. Okay, yang ini akan jadi our first equation. Okay. Yang ni kita boleh tukar. Okay, tak kisah macam mana awak nak tukar. Alright. Okay, yang ni awak boleh buat jadi equation yang kedua. So, substitute equation 1 into equation 2. Okay, masukkan yang ni sebab dia cakap y is equal to 2x plus 2. Okay,
masukkan, kita ada y, y equal to benda ni. So nak masukkan ke dalam equation kedua. Okay, equation kedua kita ada y dekat sini. Okay, so y equal to x sama dengan negatif 1. Okay, masukkan y yang nilai dekat sini ke dalam y untuk equation kedua. So 2x tambah 2. Okay, masukkan kat sini. Okay, benda ni, sebab ini kan y. Okay, kita masukkan kat y. Okay, y kita ada 2x tambah 2. Masukkan y kat sini. Okay, tambah x sama dengan negatif 1. Okay, so selesaikan. Okay, buka kurungan, 2x tambah 2 tambah x sama dengan negatif 1. Okay, x dengan x boleh tambah, 2x tambah 1x sama dengan 3x. Okay, tambah 2 sama dengan negatif 1. So pindahkan, kita nak cari nilai x. Okay, pindahkan 2. Okay, pindah akan jadi negatif 2. So 3x sama dengan negatif 3. So x sama dengan negatif 3 bahagi 3 dapat negatif 1. Okay, so dah dapat x sama dengan negatif 1. Okay, so substitute x is equal to negative 1 into, masukkan dekat 1. Okay, into 1. Okay, so y equal to 2x tambah 2. X kita dah dapat negatif 1. Okay, x kita dah dapat negatif 1. Okay, masukkan 2 kurungan negatif 1 tambah 2. So negatif 2 plus 2 is equal to 0. So poinnya adalah negatif 1, 0. Okay, so buat conclusion sikit. Y equal to 2x plus 2 and y plus x is equal to negative 1 intersect at negative 1, 0. Okay, ini adalah cara substitution method. Kita cuba juga untuk elimination method. Okay, kita ada y equal to 2x plus 2 and then y plus x is equal to negative 1. Untuk buat elimination method, kita perlu susun dulu. Okay, kita kena susun. Okay, cuba susun dalam bentuk y equal to mx plus c. Okay, yang ni dah okay. Tentukan yang ni akan jadi negative x, negative 1. Okay, y 2x plus 2, y negatif x tolak 1. Okay, yang ni kita boleh terus tolak. So y tolak y sama dengan 0. Negatif 2 tolak negatif x akan dapat 3x. 2 tolak negatif 1 akan dapat negatif, akan dapat 3. Okay, so maksudnya 0 sama dengan 3x tambah 3. Okay, so selesaikan, akan jadi 3x sama dengan negatif 3. So x sama dengan negatif 1. Okay, so yang ni masukkan dekat mana-mana ya saja. Okay, cuba masukkan dekat sini pun boleh. Y equal to 2, y equal to negatif x plus 1. So x kita dah ada negatif 1 tolak 1. Okay, so 1 tolak 1 sama dengan 0. Okay, sama juga buat conclusion. Okay, alright, saya nak awak cuba buat soalan ini. Determine the point of intersection of the straight line x plus y is equal to 5 and 2x minus y equal to 4 by using, saya nak awak buat ketiga-tiga cara. Okay, buat graph, substitution dan juga elimination. Alright, let's try solving problem related to this chapter. Okay, kita ada satu soalan dekat sini. The diagram shows a parallelogram PQRS. Given that the gradient of SR is 1 over 2 and y-intercept of straight line PS is negative 4. Okay, determine the value of H. Equation of straight line PS and x-intercept for straight line PS. Okay, diberi dalam soalan. Okay, PQ
QRS ini adalah parallelogram. Okay, apa maksudnya? Maksudnya setiap sisi yang bertentangan akan jadi parallel. Okay, so PQ akan parallel dengan SR, PS akan parallel dengan QR. Okay, information ni sangat berguna. Okay, and then dia bagi tahu Y intercept of straight line PS is negative 4. So kita tengok dalam kita punya diagram, dekat mana PS? PS ada dekat sini. So Y intercept dekat mana? Dekat sini, dekat T. Okay, so sini negative 4. So apa maksudnya? Maksudnya T ni dia punya koordinat adalah 0, negative 4. Okay. Alright, yang pertama dia minta kita cari the value of H. Okay, H dekat sini. Alright, dia cakap gradient SR adalah 1/2. Tapi kita tahu PQ dan juga SR adalah parallel. So apa maksudnya? Maksudnya PQ dan juga SR mempunyai gradient yang sama. Okay, gradient for PQ akan sama dengan gradient untuk SR. Okay, gradient formulanya adalah Y equal to M equal to Y2 minus Y1 X2 minus X1. Okay, so kalau kita nak cari untuk PQ, kita kena guna dua koordinat ni. Okay, sebab kita tahu hanya dua koordinat ni. Okay, so tentukan. Okay, let's say ini jadi X1, ini Y1, so ini X2, Y2. Okay, so masukkan dalam formula untuk gradient MPQ, Y2H tolak Y1 adalah 6. Okay, X2 adalah 0 tolak X1 negative 4. Okay, sama dengan gradient for SR kita dah tahu 1/2. Yang ni kita dah boleh selesaikan. Okay, so H minus 6. Okay, negative 0 minus negative 4 akan jadi 4. Okay, pindahkan 4 ke sebelah sini akan jadi darab 1/2 darab 4. So H minus 6, 1/2 times by 4 is equal to 2. So H is equal to 2 plus 6 is equal to 8. Okay, ini soalan A. Okay, dah selesai untuk soalan A. Okay, tengok soalan B pula. Okay, dia minta cari the equation of straight line PS. Okay, PS. Right, yang ni kita dah belajar. Okay, macam mana nak cari equation of straight line, kita ada 3 cara. Okay, yang ni dia beri PS walaupun kita tak tahu koordinat PS, S, P kita dah tahu, S belum tahu, tapi kita boleh guna koordinat T sebab T ini pun berada di atas garisan PS. Okay, so kita boleh guna P dengan juga T. Okay, yang pertama, step yang pertama untuk cari equation of straight line, kita kena cari dia punya gradient. Okay, gradient, gradient PT. Okay, sebab gradient PT akan sama juga dengan gradient PS. Okay, tentukan ini X1, Y1, so ini akan jadi X2, Y2. Okay, so negative 4 tolak 6, 0 tolak negative 4. Okay, negative 4 tolak 6 akan jadi negative 10 tolak bahagi 4. Okay, so selesaikan. Negatif 10 bagi 4 akan dapat negatif 5/2. Okay, step yang kedua, tentukan satu poin. So saya ambil poin P. Awak nak ambil poin T pun tak apa. Okay, step ketiga, masukkan koordinat juga M ke dalam Y equal to MX plus C. Okay, Y adalah 6, M adalah negatif 5/2, X adalah negative 4 plus C. So kita nak cari C sekarang. Okay.
Okay, kita selesaikan. Negatif 5 per 2 darab negatif 4 akan dapat 10 tambah C. So C akan dapat negatif 4. Okay. Step keempat, masukkan ke dalam Y equal to MX plus C. Okay, Y is equal to M kita adalah negatif 5 per 2 X, C adalah negatif 4. Okay, dah selesai. Okay, tengok soalan C pula. Okay, soalan C, X intercept for straight line PS. Okay, PS. X intercept maksudnya dekat sini. Okay, dia kalau X intercept maksudnya nilai Y itu adalah kosong. Okay, so when Y is equal to 0, okay, guna ini kan, ini kita dah jumpa straight line PS, Y equal to negative 5 over 2X minus 4. So Y sama dengan kosong. Okay, selesaikan, cari nilai X. Okay, so 5 per 2 X, pindah-pindah je eh. Okay, X akan dapat 2 pindah ke sebelah kanan akan jadi darab negatif 4, darab 2 akan jadi negatif 8. Okay, so X sama dengan negatif 8 per 5. Okay, selesai. Alright, that's the end of chapter 9. So I hope you guys, okay, buat nota, okay, buat latihan yang saya bagi. Okay, saya akan buat quiz dalam masa yang terdekat. So please get ready. Okay, kita kena laju sikit sebab sepatutnya chapter 9 kita habiskan last sem. Okay, so kita ada beberapa chapter lagi untuk sem ni. Okay, maybe paling awal minggu ni saya akan buat quiz. Kalau tak pun minggu depan. Okay, so good luck, buat latihan ya. Okay.